بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وحكمة melakukan kerosakan menurut takrif mereka ialah menukarkan sistem yang ada itu kepada cara yang ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala kita baca dalam Quran pihak yang melawan Rasul-Rasul alaihi wassalam Seperti Namru, Fir'aun dan lain-lain Menuduh Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam Merosokkan orang ramai Dengan sebab meminda Cara jahiliah kepada cara Islam cara hawa nafsu pada cara petunjuk Allah Subhanahu wa taala Rasul-rasul memerintah supaya raja-raja pemimpin-pemimpin di zamannya ikut hukum Allah taala sedangkan mereka itu memakai hukum yang mereka reka sendiri buat sendiri Inilah yang mereka anggap kemajuan, kebebasan, kebaikan hukum Allah ini banyak sekatan sekatannya. Lalu mereka menganggap hukum Allah dibawa oleh nabi-nabi ini merosokkan menyekat kebebasan mereka. Nak minum arak tak boleh, berjudi tak boleh, berzina tak boleh, buah haram tak boleh. Biar boleh belaka. Itu yang mereka mahu. Mereka nak di atas nama kebebasan. Kita mesti faham apa makna kebebasan itu. Kebebasan itu ialah kita boleh buat apa saja yang mendatangkan manfaat yang tidak membawa mudarat. Boleh kita ambil lesen kereta Boleh lesen bebas bawa kereta Mana bebas itu ikut undang-undang Ikut peraturan Bukan langguan ikut suka Kalau langguan ikut suka Bukan bebas, babas Jadi babas Mereka menganggap Babas tu adalah bebas Lalu dituduhnya Nabi-Nabi Membawa kerasokan Sesungguhnya itulah dia gambaran tarut Melampau batas Jahiliah Kufur sejak dulu hinggalah sekarang Sama ada ianya orang perseorangan atau kumpulan Yang memaksa manusia supaya menerima yang lain berislam Dalam semua jurusan kehidupan Bahkan lebih menyesakkan lagi Apabila tahu itu berkuasa Inilah dia cabaran paling hebat Dihadapi oleh al Rasul-Rasul Alaihi wassalatu wassalam Dan orang beriman Yang bersama-sama mereka Rasul-Rasul menghadapi Perjuangan Menentang raja-raja Pemimpin-pemimpin Yang tak, tak ikut syariat Allah yang lawan syariat Allah Ini cabaran Dia hadapi oleh di Rasul-Rasul Dan siapa sahaja yang ikut Rasul-Rasul Sama ada pemimpin-pemimpin ulama' Ataupun jamaah kumpulan, orang persarangan Disebut Innamal ulama'u warhatul anbiya' ما ورثوا دينارا ولا درهما وانما ورثوا علما وفضل العالم على العابد كفضل الخمر على سائر النجوم ما ورثوا انما الاولى ورثوا الانبياء ما ورثوا دينارا ولا درهما وانما ورثوا علما فمن اخذه فقد اخذ بحظ وافر bandingan para ulama orang alim dengan tok lebar saja yang beribadat seperti bulan di tengah bintang-bintang cakrawala -bintang ulama adalah waris waris yang menerima pesaka nabi-nabi nabi-nabi tidak meninggalkan pesaka harta wang emas dan perak dinar dan dirham mereka meninggalkan ilmu Barang siapa yang ada ilmu Pesaka Nabi-Nabi Diberi kelebihan oleh Allah Ta'ala Dan ulama' yang ikut pesaka Nabi-Nabi Ulama' yang berjuang Seperti Nabi-Nabi yang -Nabi alaihi mustalatu wassalam Ulama'-ulama' banyak dalam dunia Muka juta, ribu Yang masyur tak ramah Ulama mazhab yang masyurnya mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hanbali. Empat mazhab. Padahal ulama-ulama ni sama. Mengapa Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hanbali ramah pengikut-pengikut? Kerana empat imam ni berjuang. Bukan saja mengajar, Berjuang. Menentang kezaliman di zaman Masyarakat Imam Hanafi Imam Abu Hanifah Menentang Khalifah Abbasiyah di zamannya Sehingga Khalifah pujuk dia Jangan lawan Nak lantik dia jadi Khudyukullah Ketua Hakim Negara Abu Hanifah tolak Lalu ditangkap, dikurung dalam penjara Mati dalam penjara Abu Hanifah Imam Malik, Imam Malik bin Anas. Ah, ha, mengapa? Kerana masa itu Khalifah buat bai'ah. Bai'ah paksa orang. Kalau tak kalau tak kalau tak bai'ah, pacu empalu. Orang tanya Imam Malik, apa hukum cara abin ini dipaksa? Cara paksa. Imam Malik tu tak sah. Cara paksa tak sah. Di mana patuah ini menyindir Khalifah yang memaksa orang baik ah. Kalau tak baik ah, tak Macam cerah bini paksa Kalau, kalau, kalau tak cerah aku, penuh Imam Malik kita tak sah Dengan sebab patuah ini Imam Malik sudah ditahan Dipukul Sehingga lumpuh tangannya Dengan sebab itulah Imam Malik Dia semayang Tangan tok-tok di dada Tok di pakar lepas mazhab maliki semayang tak sunat tak dan lepas imam malik tangan dia kan dia dihukum, kerana dia menentang pemerintah di zaman dia imam syafi'i dirantai dia, dia berlenggu nak dijatuhkan hukuman mati nak jatuhkan hukuman bunuh kerana dia menentang kezaliman terhadap ahli baik terhadap keluarga Nabi ha? keluarga Nabi yang dianggap syiah memanglah mereka yang sokong keluarga Nabi ini nama dia syiah tapi zaman itu khalifah anggap keluarga Nabi ini bukan semua syiah keluarga Nabi ini dianggap mencabar pengaruh menyebabkan banyak keluarga Nabi yang dibunuh ha? yang dihalau, yang diseksa berhijrah ke seluruh pelosok dunia keluarga Nabi berhijrah kan ditekan dan ditindas. Imam Syafi'i melawan. Ah, ha? lalu dituduh dituduh dia sebagai Rafidi. Syafi'i kata, "Idza kana ar-rafd hubb ahli baitin, wa ana rafidi." Kalau sekiranya kasih anak kepada nabi dianggap mazhab Rafidi, aku seorang Rafidi kata Imam Nawawi. Imam Syafi'i kata menyebabkan dia dibelenggu. Di Dibawa depan khalifah disoal tapi kebijaksanaannya cerdik iman ha, cerdik Imam Syafi'i dapat melepaskan diri orang tanya dia soalan main-main ha? soalan main-main dia jawab banyak soalan-soalan antaranya ha, dia khalifah orang tanya dia ha? macam soalan teka-teki tapi ha, cerdik dia boleh jawab bagaimana seorang yang ada orang yang berzina dihukum bunuh yang berzina dihukum merejam sehingga mati yang berzina dihukum sebab 100 kali yang berzina dihukum sebab 50 kali yang berzina dibebaskan macam mana jadi macam ni Siapa ia yang berzina dihukum bunuh kerana dia kata zina itu halal jadi murtad orang murtad kena hukum bunuh yang berzina dikejam sehingga mati kerana dia mohsan sudah berkahwin dikejam sehingga mati yang berzina dia sebab 100 kali ah ha, kerana ah ha, dia tak kahwin lagi dia orang merdeka dia sebab 100 kali yang berzina kena sebab 50 kali dia tak kahwin lagi dia hamba orang dia sebab 50 kali yang berzina dibebaskan kerana dia gila tak mengalah. siapa ini kata Ah ha, lepas jawab dan banyak soalan-soalan siapa ini dibebaskan Ah ha, kerana menentang kezaliman di zaman dia Ha? Imam Ahmad bin Hanbal ha? Dibelasah Dirotan tubuh Sehingga darah berlemuran dengan darah Pakaian dia berlemur dengan darah ha? apa? Dia menentang Mu'tazilah Yang dianu oleh kerajaan mengatakan Mu'tazilah Mu'tazilah kata Quran tu makhluk Kalam Allah yang makhluk Imam Ahmad kata Tidak kalam Allah itu khadim Sedia kala Bukan makhluk Quran kalam Allah tapi Mu'tazilah ni nak main-main Dengan kalam Allah Ta'ala Dengan sifat Allah Ta'ala Ada ulama' yang dihukum pancung Ada ulama' yang ditangkap Disebat Termasuk Imam Ahmad Dibelasah Sehingga berdarah jasad dia Sedangkan di sana ada ulama'-ulama' yang Melepaskan diri Berbohong Berhelak Macam-macam antara helahnya ha? Taurat, Zabur, Injil, Quran keempat-empat ini makhluk dia niat dan hati jari dia bukan Quran nak lepas diri ha? lalu anak murid kata wahai imam mengapa tak lepas diri buatlah helah macam-macam imam Ahmad kata idza sakata alim taqiyatan wal jahil yajhal famata yatabayyanul haqq bila orang alim membebaskan diri untuk selam diri dia orang ramai dalam keadaan jahil maka bila kebenaran itu akan ternyata kebenaran tak dia buktikan Imam Ahmad dibelasah ha? dibebaskan ini ulama-ulama yang tinggal mazhab empat ramai pengikut-pengikut dia kenapa? mereka warasatul ambia waris Nabi-Nabi yang berjuang macam Nabi-Nabi Ulama-ulama yang orang pandang hmm, Tak apa ha, Tak pakar Sebab apa? Kerana dia tak mempertahankan orang ramah Tak menentang kezaliman ha, Tak menyatakan yang benar Nak selamat diri dia Nak senang diri dia Ikut kata Ini ilmu dia tidak berkat Tak berkat ha, Kita lihat ulama-ulama Yang ilmu dia berkat ada mazhab dia ulama-ulama yang waras tu ambia waris nabi-nabi. Ha, artinya perjalanan nabi-nabi ialah menegakkan Islam dan menentang semua perkara yang bercanggah dengan Islam. Tak kira siapa yang bawa firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wa yastanibut taghut." Surah An-Nahl ayat 36. Sesungguhnya Maksudnya dan sesungguhnya Kami telah mengutuskan di kalangan tiap-tiap umat itu Seorang Rasul Dengan memerintah dia supaya menyeru Hendaklah kamu menyembah Allah sahaja Dan jauhilah Tawud Tiap-tiap abad Tiap-tiap kaum Allah SWT utuskan Rasul Rasul ini tugas dia menyampaikan ajaran Allah Supaya manusia mengabdikan diri kepada Allah dalam ibadah dia dalam urusan kehidupan dia politik dia, ekonomi dia dan segala-galanya tunduk peraturan Allah dan menentang ta'ud menentang yang lawan hukum-hukum Allah SWT ini Rasul-Rasul Sa'ad dengan Nabi Adam melawan dengan Iblis Ibrahim dengan Namrud Am Musa menghadapi Fir'aun hingga Nabi kita Nabi kita untuk seluruh dunia. Mengapa Nabi Muhammad diutuskan untuk seluruh dunia? Karena sebelum kiamat Allah Taala jadikan dunia ini sepi saja. Dengan ilmu yang Allah Taala beri, manusia boleh berhubung dengan cepat antara satu sama lain, menggunakan telefon, menggunakan internet, menggunakan kapal terbang, maklumat-maklumat sapa-sapaan dengan cepat. Maka untuk akhir zaman seorang Rasul saja Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia beri mu'jizat ilmu Nabi akhir zaman Mu'jizat ilmu Kekal sehingga hari kiamat Walaupun Nabi dah wafat Dah meninggal dunia Tapi Quran petunjuk dia kekal Ilmu Islam itu kekal Dipelihara oleh Allah Walaupun Nabi mati Ilmu Islam tak mati Akan ada orang sambung Jadi Dasarnya ialah menegakkan Memperhambakan diri daripada Allah dan menentang yang lawan Allah Ta'ala dalam semua perkara bukan saja perkara semayang sembah tokong termasuklah perkara pemerintahan perkara meniaga perkara letak ikut hukum Allah Ta'ala mesti kena lawan kita ni lawan Allah Ta'ala sembah tokong je sembah tokong buat lawan hak lain tak apa ikut ikut suka itu tak betul salah ha? kerana seluruh kehidupan kita ni mesti memerhambakan diri kepada Allah itulah dia ciri-ciri sifat-sifat kekupuran sama ada di zaman jahiliah Namrud dan Firaun atau di zaman jahiliah Arab zaman Nabi hidup Farsi dan Rom ataupun di zaman jahiliah moden jahiliah sekarang ni zaman sekarang ni macam-macam peraturan di mana yang berbeza penyalah watak-watak turot tokoh-tokoh pemimpin orang-orang yang berbeza yang membawa dan mempertahankan kekurangan itu Mungkin tajut abad ke-15 Hijrah dengan nama wajah dan taktik baru. Mereka tidak lagi mendekat golongan Islam rezeki lahiriah tetapi bertindak rezeki fikiran dan kepahaman yang melumpuhkan iman dan seterusnya membunuh akidah yang sebenar. Ha. Gimana? tahu zaman sekarang bukan macam zaman dulu. Suruh sembah dia. Ah ha, kan bukan sembah dia dah sembah benda lain pula. Ah ha, di mana di mana sikap mereka sekarang tidak lagi menyembah patung-patung dan berhala. Atau menyembah Firaun tetapi melalui penyembahan kepada ideologi, Kepahaman macam-macam nama nasionalism, kapitalism, socialism, communism, pragmatism. Ah ha, macam-macam itu semua tak ada dalam kitab. Kitab kuning tak ada. Ha, tapi ada dalam kepahaman kalau kita mengaji Quran, mengaji tafsir dia. Ini sebab itu kena mengaji tafsir, kena faham. kena suluhkan Quran dengan masalah-masalah baru. Kalau mengaji kita saja tak mengaji tafsir, tak mengaji hadis, tak faham. Hak muda baru kita tak faham. Ada logik yang dicetua untuk menyelesaikan masalah dengan meninggalkan agama Allah Subhanahu Wa Taala ataupun agama Allah SWT Taala itu diperintah oleh manusia dan akalnya juga tidak lagi dengan upacara pemujaan dan menyembah hantu syaitan yang gaib tetapi bertindak memuja kebendaan yang dijadikan matlamat hidup atau memuja akal sendiri memuja kebendaan semua teori-teori ekonomi sama ada komunis, sosialis, liberal ha? pemujaannya kebendaan harta kemajuan ekonomi yang dipikirnya ekonomi, ekonomi, ekonomi. Peruk je. Tak fikir pasal akhlak Tak fikir pasal akidah dan iman Tak fikir Fikirnya sikit-sikit ekonomi Sikit ekonomi Sedangkan ekonomi ini adalah Bekalan untuk mengerjakan amal yang salah Matlamaknya hari akhirat Matlamaknya ialah Allah Ta'ala Tapi dah selewek Kalau lama dulu Selewek ini semua patung berala Sekarang ini Sembah kebedaan Ini yang berlaku Ali Imam Atmiyah telah menyebut hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim telah bersabda Rasulullah sallallahu dalam satu hadis yakhruju qawmun min ummati yaqra'una al-quran laisa qira'atukum ila qira'atihim bi shay' wa la salatukum ila salatihim bi shay' yaqra'una al-quran yahsabunahu annahu lahum wa huwa alaihim la tujabidu al qira'a qira'atuhum taraqiyahum qira'atuhum taraqiyahum yamruqun min al-islam kama yamruqu sahmu min ar-ramiyah hadis riwayat Imam Muslim hadis sahih makna dia maksudnya akan lahir di antara umatku suatu kaum yang membaca Quran bukan dia lazimnya kamu membaca zaman nabi orang baca Quran sampai menangis Sahabat tuyuk Sedih Bukan melagu saja Bukan baca tajwiq saja Tapi faham makna maksud dan tujuan dia Sehingga Sahabat menangis ha? Masuk dalam hati dia baca Quran ha? Sahabat Nabi Baca suratul kahfi ha? Kuda dia meronta Meronta kuda dia di luar Dia berhenti baca kuda berhenti Baca pula kuda meronta. Lalu dia tak tengok lengok rupanya ada cahaya. Ada awan, ada cahaya di atas langit. Bila dia baca awan tu turun rendah, kuda dia melompat. Dia beritahu ke Nabi, Nabi kata tu malaikat. Mati dia baca suatu kahfi, malaikat turun. Dengan cahayanya menyebabkan kuda dia meronta ha? bukan berlagu saja bukan tajwid saja betul huruf saja tapi masuk dalam hati je. dan kita berdaurah bafi hudalil muttaqin kita ini tak syok lagi memberi petunjuk baca Quran untuk dapat petunjuk bukan untuk sedap baca je untuk betul huruf je ha? Quran ni adalah petunjuk in hadal Quran yahdi lillatihi akwam sesungguhnya Quran memberi petunjuk ke jalan yang paling betul baca Quran memang wajib kena betul lah tajwi dia bukan ada betul tajwi dia ajaran dia tak ikut petunjuk dia tak ikut duduk betul sampai ngiling kepala biar orang merah baca ha, tulis sang lawa-lawa tapi tak ikut petunjuk dia Nabi kata ingat lepas aku mati umat aku ada yang baca Quran muka macam kamu baca dan sembahyangmu berlainan dengan sembahyang mereka membaca Al-Quran dengan mengira Al-Quran itu sebagai propaganda di ayah mereka padahal ia adalah hujah ke atas mereka bacaan mereka tidak melebihi kerongkongnya sekadar kerongkong saja mereka keluar dari Islam sebagai anak panah keluar dari busurnya menuju sasaran orang oh, ini dia baca Al-Quran khusyuk keluar anak panah macam anak panah keluar Islam tubik daripada dia macam anak panah keluar daripada bosoh pergi sasaran tak sedar Islam lucu daripada dia dia baca Quran tapi dia lawan Quran dia hina Quran dia lawan hukum Quran dia lawan orang yang tegakkan Quran dia lawan orang yang jelaskan hukum Quran baca bukan main sedap ini akan berlaku ha? hadis ha? panjang hadisnya ceritanya ada orang badui bila Nabi bagi harta rampasan bagi harta rampasan perang dia tak buah hati boleh sikit nak banyak dia kata Nabi tak adil Nabi tak adil Nabi tak adil Nabi kata illam adil famah ya adil kalau aku tak adil, siapa lagi yang nak adil? Kalau aku duk utus Allah. Allah Ta'ala utus aku. Ha? Kalau aku tak adil, siapa lagi? Lalu, Khalid balik, kata Rasulullah, biar saya pancung leher dia, cakap macam ni, Nabi kata, jangan. Dia pun pergi. Nabi kata, akan keluar dari puak-puak ni, satu puak yang baca Quran, yang kuat ibadat, yang semayang tapi tak ikut Islam akan ada ha? sama Sayyidina Ali puak khawarij lawa Sayyidina Ali sama kita ni ada puak yang baca Quran bukan khawarij saja ngaji Quran tapi tak ikut petunjuk je ikut petunjuk England petunjuk Moscow petunjuk New York tak ikut bukan petunjuk Islam ini dia ni. Ada yang baca Quran Tapi keluar daripada Islam Macam anak panah Keluar daripada busur Tujuh sasaran Terujuk Ah, Hukum ha? huduk zalim Hukum huduk tak sesuai Hukum Islam tak boleh pakai dah zaman learning Quran baca Mungkin dia jahil Jahil dah siap besar Tapi kalau tak jahil Terucu Islam dia Ah, ha? Tak boleh buat main-main Menurut satu riwayat yang lain, dalam satu masalah, Nabi kata, Yaqtuluna ahlal iman, wa yada'una ahlal awthan, la'in adraktuhum, la'aqtulannahum khatla'an. Mutafakun alaih. Maksudnya, mereka memerangi orang-orang yang beriman, mereka lawan orang Islam. Lawan orang Islam. Dan membiarkan penyembah-penyembah berhala. Sokong puak penyembah berhala. Ada ha, Ada tak? Ada dah. Ha sorang dia AP lah sekarang ni. Ha supalah tu. Orang nak ke Islam dia anggap musuh. Orang lawan Islam dia anggap kawan. Ha ni ni, hadis ni lah. Ini dia Nabi dah sebut. Hak Nabi kata ni betul-betul berlaku. Betul-betul berlaku. Nabi ni Nabi sungguh. Bukan Nabi main-main. Hak Nabi cakap ni, kita tengok dengan mata kita sekarang. Ha? Tak percaya kau orang Islam, percaya kau orang lawan Islam. Ini dia. Memerangi orang-orang yang beriman, membiarkan penyembah-penyembah bahara. Sekiranya aku menjumpai mereka, nescaya aku akan perangi mereka seperti memerangi kaum Ad. Nabi kata. Kalau kau sempak dengan puak-puak ni, aku lawan macam Tuhan lawan kaum Ad dibinasakan. Akrah ucapan nabi terhadap puak ni sangat keras. Ha, ini ni kena sedar, jangan main. Jadi semua yang nabi sebut ni tanda-tanda yang berlaku kenabian kerasulan dia. Sungguh yang kita kena hadap, kita kena lawan bukan saja musuh yang zahir-zahir dia bukan Islam. Musuh yang mengaku Islam tapi lawan orang Islam, sokong musuh-musuh Islam. Ini dia. Ah ha, kita kena ingat. Ah ha. Kalau kita tengok pesanan Nabi ini, kita fahamlah. Selamat kita. Wallahu.